Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الوليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين. وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وبنية القبول وحسول المأمول وبنية الشفاء من كل الأمراء وبنية قضاء حوائج الدنيا والآخرة وبنية الفوز بحسن الخاتمة عند الموت الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن, الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين yang lain pula muka surat 31 bawah sekali eh kita masih lagi berada pada tajuk bersungguh-sungguh ya bersungguh-sungguh berkekalan istiqamah dan cita-cita yang tinggi berkata pengarang kitab kita rahimahullah taala yang lainnya pula apa maksud yang lain syae yang lain ha yang lainnya maknanya syae yang lain ah baru ni kita baca syae yang di atas ha iaitu syekhul Islam Burhanuddin cerita berkaitan dengan kelebihan orang alim dengan orang jahil Ha, berbanding dengan orang jahil kelebihan orang alim berbanding dengan orang jahil orang jahil itu disebut oleh ulama dia mati sebelum mati jasadnya kubur sebelum kubur yang sebenar jadi berarti orang jahil ini kita tengok dia berjalan sebenarnya mayat hidup mayat hidup ada pun orang mati, dia hidup selama-lamanya. Masa hidup pun hidup, setelah mati pun hidup. Ah, itu dia. Dalam arti kata, masa hidup pun, dia boleh memberi manfaat, orang boleh ambil manfaat, setelah dia mati pun, orang boleh ambil manfaat daripada ilmunya, dan dia hidup sentiasa disebut-sebut di bibir mulut para alim ulama dan juga talibul ilmi berarti hidup ya orang jahil walaupun dia hidup tapi orang tak sebut dan tidak boleh mengambil manfaat sama bandingan seperti orang mati orang mati dia tak boleh buat apa-apa sama juga dengan orang jahil ha. orang jahil dia nak beri apa-apa dia tak ada apa-apa kita nak minta apa-apa dia pun tak boleh bagi apa-apa sebab tidak ada apa-apa ha sebab itu kita hendaklah memilih menjadi orang berilmu berbanding dengan orang jahil bismillahirrahmanirrahim qala al rahimahullahu taala wa bihi wa bi'ulumihi fid yang pula, lain pula yakni bersa'e yang lain pula yang mempunyai ilmu itu hidup berkekalan kemudian daripada matinya. Ha, mati ia mempunyai ilmu. Dan dan tulang-tulangnya itu hancur di bawah tanahnya. Ha, dalam perut bumi. Dan yang jahil itu mati dan ia ia yang jahil berjalan atas buminya disangka akan dia akan yang jahil itu daripada yang hidup-hidup walhal ia yang jahil matinya. Ah ha, tu dia eh? Jadi berkata pengarang kitab kita Syekh Az-Zarnuji Rahimahullah taala maksudnya terang tiada berhajat kepada mensyarahkan lagi. Ah. Ha. Eh, orang jahil mati sebelum matinya orang alim hidup walaupun matinya. Ya, itu ha, dia. Jadi orang jahil kita nak sangka hidup rupanya mati. Cuma dia berjalan di atas buminya yang satu hari nanti jasadnya akan di, dikebumikan. Allah rugi jadi orang jahil. Ya, rugi. Hmm. Baik. <tuh> jadi kita harap kita semua ini Allah Taala beri kekuatan petunjuk hidayah sentiasa menuntut ilmu keluar daripada kejahilan diri kita kita ni banyak jahil daripada tahu jadi bila mana kita belajar barulah kita pun tahu segala, segala benda kita belum tahu ha, ini tak tahu lagi, ini tak tahu lagi rupa-rupanya banyak aku tak tahu tapi bagi orang jahil yang tak belajar dia perasan ditipu, ditipu oleh sifat ujuk dia merasakan dia tahu segala dia merasakan diri dia sudah baik, sudah bagus. Sebenarnya dia telah tertipu, magrur. Manusia yang tertipu. Ha, sebab itu kita kalau belajar, apa kita beramal sekalipun tanpa ilmu, amalan kita ditolak. amalan kita ditolak. Bila mana kita berilmu dan beramal dengan ilmunya, barulah amalan kita itu diterima di sisi Allah Subhanahu SWT. Baik dan bersaing akan kami pula Syaikhul Islami Burhanuddin. Ah Syaikhul Islami Burhanuddin. Ah ha, tulis barilah. Ah ha, Syekh Syekhul Islam Burhanuddin bersaing pula. Akan beberapa baris daripada sya'i sya'i. Ha, daripada sya'i sya'ir yang hasil maksudnya. Ah ha, maksud sya'i tu inilah ha, inilah dia ha tu dia maksud syair tadi ha, hasil maksudnya mana kesimpulan ha, kesimpulan syair dia dia tu ambil kesimpulan apa dia sebut olehmu dan ingat olehmu wahai penuntut ilmu mu mu tu penuntut ilmulah kitalah Bahawasanya ilmu dan kepandaian itu terlebih tinggi pangkat daripada sekalian pangkat-pangkat yang tinggi-tinggi. Ha. Ah, yeah. Ya. Ha. Beliau berkata sebut olehmu. Kita sebut dengan mulut kita. Dan ingat olehmu. Ingat dengan pikiran kita. Apa yang perlu kita sebut, apa yang perlu kita ingat bahawasanya ilmu dan kepandaian itu terlebih tinggi pangkat darjat daripada sekalian pangkat-pangkat yang tinggi-tinggi. Ya. Ketua kabilah, ketua kaum, ketua bangsa dia hanya menjadi ketua di dalam kelompok bangsa, negeri, taman, kawasan daerah negaranya sahaja. Ah ha, tu dia. Bila mana dia keluar daripada kawasan dia, keluar daripada negeri dia, maka dia hilang, tak ada kuasa lagi. Sebab tempat yang dia pergi itu orang lain berkuasa. Sebaliknya orang berilmu, di mana sahaja dia pergi, maka dia boleh menguasai di mana sahaja. Sebab orang berhajat kepada ilmunya. Dia menjangkaui bangsa, menjangkaui masa, menjangkaui tempat, menjangkaui suasana, menjangkaui segala-gala. Ini ilmu. Lepas tengok orang-orang alim ni, dia bukan bangsa tertentu, semua bangsa. Bila mana dia belajar, dia akan jadi alim. Kita orang Melayu walaupun tak pandai bahasa Arab, tapi kita belajar. Lama-lama kita pandai. Bahkan sebahagian daripada kita mengatasi ilmunya berbanding dengan orang Arab itu sendiri. Ha, sebab apa? Sebab belajar. Orang Arab pun walaupun dia daripada kecil lagi, lahir-lahir itu -lahir bercakap Arab. Ana, anta, dajajah, sayarah, syai, qahwah. Ah, ha. abi wa ummi. Tapi oleh kerana dia tak mengaji, tak belajar, jahil juga. Sufa uta Mekah jua. Sufa jua. Ya. Uta, uta. Na Ah, ha, Kamal, Jamal. Unta ni asal usul surat beranak dia Mekah. Ha Mekah, Madinah, negara Arab. Lahir dia. Besar, besar dalam kalangan orang Arab. Tapi jahil unta. Sebab apa jahil? Sebab dia tak belajar. Ha. Jadi orang pun sama juga. Walaupun lahir di Mekah, walaupun lahir di negara Arab kalau dia tak belajar, sama jahil dengan unta Mekah. Itu <laughs> dia. Hmm. Nak kata lembu sebab lembu ni merata-rata tempat. Ha, maknanya ilmu itu dia bukan kerana bangsa. Ha, tetapi kerana kita belajar, kita menuntut ilmu dan kita ini manusia. Ada potensi untuk belajar, faham, mengerti, menerima ilmu. Ha, pandai. Ini keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Jadi kalau kita belajar, kita akan pandai. Orang asli belajar, dia pandai. Orang Arab belajar, dia pandai. Sama pandai. Ha, jadi kena belajar. Apatah lagi kita berada di sekeliling kita para alim ulama. Orang-orang berilmu. Rugilah kalau kita tidak mengambil peluang daripada hayat mereka masih ada. Ambil ilmu daripada mereka. Sikit kebanyak lebih baik lagi. Ha, itu dia. Jangan dimalah-malah, jangan disegan-segan. Ha, kalau tidak hidup begitulah kita. Ha, Supaya unta Mekah dia. Ha, terkadang lebih baik unta Mekah lagi sebab unta Mekah ni kita boleh sembelih buat korban, orang boleh sembelih. Makan goreng, goreng pedah, goreng kicap. Boleh? Tak boleh orang. Ha, jadi duduk jahil situ, nak makan tak boleh makan orang. Nak <laughs> buat, nak buat korban tak boleh sebab orang. Ha, jadi Baik untuklah jahil sama jahil ilmu tak ada tetapi tak boleh makan daging. Mati-mati ke bumi gitulah. Ha tuan-tuan muslim muslim anak-anak yang dirahmati oleh Allah Taala sekalian. Jangan jadi orang jahil ya, eh? jangan jadi orang jahil. Belajar kita. Hmm. Hebat ilmu ini hebat. Duduklah di mana pun dia akan jadi mulia sebab sifat ilmu itu alim itu sifat Allah Taala. Ah ha, sifat berilmu itu Ilmu-ilmu itu salah satu daripada sifat-sifat Tuhan. Jadi sifat Tuhan ni mulia. Sebab tu siapa yang bersifat dengan sifat ilmu, maka mulia. Ha, mulia. Pergilah ke mana orang akan cari. Duit-duit. Ha, duit belian emas ni. Ha, belian dalam perut bumi. Dalam bukit. Orang gerudi, orang korek cari. Pasal apa? Pasal dia bernilai. Jatuh, berebut. Orang sanggup mati duit macam sama duit buat duit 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 ni walaupun kita buah-buah kata kenyok setara mana pun kita baling berebut orang sebab apa sebab dia ada nilai hmm, Cuba tisu tisu kita kumpal-kumpal kata-kata kata kita kata, kata, campak selori pun orang tak nak pasal apa tak ada nilai ada usat nilai kalau kita jual kertas sekilo tu ada berapa je sekilo tapi kalau duit sekeping ha kalau seratus, kecil je Ha, jadi orang orang berebut sebab ada nilai. Begitu juga ilmu. Alim ulama. Sebab apa orang berebut tu? Sebab dia ada nilai. Nilai apa? Ilmu yang ada dalam dirinya. Ada Quran, ada hadis, ada kalam hukama, ada segala-gala pada diri satu orang. Maka mulia dia. Maka banyak dia menguasai ilmu, maka bertambah tinggi mulia darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Habis. Dan di bawahnya, di bawah ilmu, dan kurang daripadanya daripada ilmu kemenangan ketinggian mereka mereka yang berpangkat tinggi di dalam puak-puak angkatan dan perhimpunan yang besar. Ah ha, tu dia kerana bahawasanya kemenangan dan ketinggian yang hasil dengan ilmu dan kepandaian itu berkekal mana berkekalan dan sentiasa ha, tidak hilang. Ha, jadi ketua-ketua pangkat-pangkat selain daripada ilmu, dia hanya hidup di dalam puak dia, dalam kelompok dia sahaja. Ha, dalam kaum dia, kabilah dia, bangsa sahaja. Oh, ni ketua bangsa kami. Dia pergi bangsa lain, tak ada, tak ada nilai. Nilai apa awak? Ini ketua kami. Bukan itu. Itu ketua kamu. Di tempat kamu. Ini di tempat kami. Habis, tak ada nilai. Dia samseng kampung dusung. Dia pergi dunsung lain, tak ada samseng kan. Ha, tapi ilmu pergi kat sana pun hebat Pergi kat sini pun hebat Pergilah ke mana empat penjuru alam dunia Nah, ha, ha, Timur, barat, utara, selatan Pergilah semua orang Cari belakang, cari ilmu Sebab ha, tu ilmu ni kena, kena ambil sungguh Apatah lagi ilmu berkaitan dengan Al-Quran Pegang sungguh InsyaAllah berkat hidup kita Berkat Orang berilmu ni hidup dia berkat Bertambah kebaikan Umur dia berkat, masa dia berkat, mulut dia berkat, mata berkat, telinga berkat, tangan berkat. Segala-gala kehidupan dia diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Bertambah baik, bertambah baik, bertambah baik. Hidupnya baik, mati pun baik. Hmm. Ada pun orang jahat, mati orang, apa ni, hidup orang serabut, mati dia orang baik. Mati rehat dia. Mati dah, oh nasib baik. Patut lama dah mati orang ini. Ade, ha, orang pun rasa seronok. Pasal apa? Pasal tak ada paedah apa. Menyusah kau orang. Itu ha, dia. Tapi kalau orang berilmu masih hidup, Masya Allah, mati dia lagi lah orang terasa. Allah mati dah orang alim tu. Ha. ha nampak tak? Tapi kalau orang jahat, Allah mati dia. Lega seluruh dunia. Allah lega. Ada dia, hu hara dia. Ha. Tu, kalau ada orang jahat, orang orang buruk ni, di, sekolah ke madrasah ke, Nah, sehari dua benda, ni buli orang, viral Ha. Bila mana orang ambil tindakan, berasa lega orang lain. Apa ha, Pasal hidup menyusah kau orang. Ha. Hidup kita khianat buat khianat pada orang, tak ada ilmu pula ni, dia menyusah kau orang. Jadi orang pun serabut dengan keberadaan dia. Ada dia serabut orang. Ha. Jangan begitu. Biar ada kita ni orang seronok, ada kita bertambah baik. Ada kita bertambah terang ilmu. Ada kita bertambah petunjuk di suatu tempat. Ada kita orang boleh berpegang, ada kita orang boleh selesai masalah. Ha, biar, biar jadi begitu. Jangan jadi ada kita, tempat tak ada masalah, jadi masalah. Masalah sikit, jadi banyak. Ha, ini pasal dia, dulu tak ada apa. Datang je dia, Allah kiamat kapur kita. Ha, ini pasal dia masuk madrasah kita ni, dulu tak ada apa. Masuk dia, habis jadi... jadi Wasok barang lah Budok jadi nakal lah Pelajar jadi tak sentuh Tak hormat ustaz Pasal dia ha, Masuk sorang je Huru hara Dia jadi virus ha, ni. Virus lebih bahaya daripada Virus uh, COVID-19 ha, COVID-19 ni Kalau siapa kena Takdir Allah Ta'ala Pendek umur Dapat pahala mati syahid Tapi masuk virus karuk ni Punuh akidah orang Punuh masyarakat Punuh akhlak Pasal apa? Pasal dia ni Ialah virus Bahaya dangerous. Nah. Ha. Ha, jadi ha jadi. Ah ha, biar kita ni bawa obor kebaikan. Ah ha, jangan jadi benda, benda tak baiklah. Ha boleh ya? Eh? Ha Allah, Ada seorang yang baik ni boleh beri manfaat kepada umat. Ah ha, jangan kita nud -nud, jadi masalah kepada umat ini ya. Eh? Jadi kalau ketua puak, ketua suku dia hanya hebat dalam sukunya, dalam puaknya, dalam kawasannya, dalam bangsanya sahaja. Adapun ilmu, Masya Allah, dia mengatasi. Dan ilmu itu sentiasa ada, berkekalan ia. Adapun kemenangan dan ketinggian yang hasil tetap kalah di dalam puak, puak-puak angkatan dan perhimpunan yang ramai itu hilang ia dengan hilang puaknya dan perhimpunannya. Habis puak dia hilang, bangsa dia hilang, tak ada lah kuasa dia. Hilanglah bisa dia. Sebab apa? Sebab dia sudah tidak ada puak. Dia seorang dia. Ah, ha, berseorangan daripada puaknya. Bangsanya, kaumnya, kelompoknya, geng dia, ahli dia. Itu hebat. Ha, hebat dia tu kerana dia bersama dengan geng dia. Dia hilang geng tinggal seorang. Tak ada hebat. Ha? Seorang je. Ha, ya? Yeah? Ha, macam macam apa? Macam monyet mak ye. Ya? Ah, ha, duduk macam monyet dungu, dungu seorang. Nampak tak? Dia keluar daripada kelompok dia. Tak ada hebat. Ha, jadi biar kita hebat. Ha, tu dia aku panggil perumpamaan-perumpamaan yang mudah untuk kita faham supaya kita jangan jadi sebagaimana disebut ha, jenis hebat dari sudut puak saja. Biar kita hebat mengatasi puak tadi. Maka yang mempunyai ilmu yang mempunyai ilmu maknanya orang alim lah. Yang mempunyai ilmu maknanya orang alim. Dan kepandaian itu berkekalan kemenangannya. Berganda-ganda selama-lamanya. Allah. Tengok Imam Abu Hanifah. Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Imam Malik rahimahullah. Imam Ahmad rahimahullah. Imam-imam yang sa rahimahumullah ta'ala. Ah ha, tengok, walaupun dia mati seribu tahun lebih yang telah lepas, tetapi namanya sentiasa disebut-sebut, ilmunya sentiasa memberi manfaat dan kita mengambil paedah daripada ilmu dan kalam-kalam hikmah yang telah ditinggalkan buat kita. Ha, sebut je Imam Syafi'i, Allah, Walah kita tak pernah jumpa dia, kita dengar je. Ha, Ustaz sendiri pun tak pernah jumpa, tapi makam Imam Syafi'i itu, Alhamdulillah lah, pergilah ziarah makamnya tapi orangnya tak pernah jumpa. Ha, tetapi kalamnya masya-Allah ilmunya. Ha, antara ilmu yang yang menyusun awal-awal ilmu usulul fiqh ialah Imam asy radhiyallahu ta'ala anhu dalam usul fiqh. Usul-usul ilmu fiqh ni yang susun ilmunya ialah Imam kita Syafi'i. Orang lain tu kemudian dah. Yang merintihnya Imam kita Imam Syafi'i. Kitab yang masyhur Ar-Risalah Ha, dia tulis kita sebuah kitab nama Ar-Risalah jilid. Ha, itu sebagai rujukan ulama dunia. Ah ha, nampak tak? Hebat. Kalau nak belajar bahasa Imam Syafi'i alim dalam bab bahasa Arab. Ha, nampak tak? Imam-imam besar terhutang budi dengan Imam Syafi'i. Ha. Nampak tak? Ha tu dia. Matilah lama dah mati tahun 204 Hijrah beliau lahir pada tahun 150 Hijrah. Dikatakan tahun yang sama meninggalnya Imam Abu Hanifah An-Nu'man bin Sabit radhiyallahu taala anhu. Tahun itu meninggal satu orang tu imam Allah taala lahirkan imam yang baru iaitu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu taala. Meninggal tahun 204 Hijrah. Kita sekarang 1443 Hijrah. Sudah lebih daripada 1200 tahun. Tapi namanya sentiasa disebut-sebut. Orang kampung kita mati 2-3 hari lepas. Tak ingat dah nama apa dah. Matilah. Iyalah ingat mati tu. Tapi nama tak ingat. Oh saya pun tak ingat. Tahu-tahu mati. Awak ada orang kampung kita nama nama macam tu ni? Oh, saya pun tak tahu. Ha tu dia. Tak retualah. Ada orang tak kenal tak ada apa. Orang tak ambil kalam dia. Tak ada apa. Cuma orang cakap mati matilah. Lepas tujuh hari, empat puluh hari, dua tiga bulan, orang pun lupa. Ha, pasal apa? Pasal kita tidak ada ilmu. Ah ha, cuba kita ada ilmu, tu imam, tu bila, tu guru, mati dia. Oh orang akan kenal dia, oh tu guru tu. Saya sempat dengan dia. Ha, walaupun tak lama alhamdulillah sempat dengan dia. Ha. Dan berbangga-bangga kita sempat dengan orang alim tu. Kita rasa bangga. Orang pun oh alhamdulillah awak sempat dengan dia. Masya-Allah, sempat saya tak sempat. Oh alhamdulillah sempat juga awak. Ha, kita bangga oh saya sempat. Ha, walaupun tak sempat untuk saya belajar sungguh-sungguh dengan beliau tapi saya sempat jumpa dengan beliau. Ingat lagi rupa dia. Ha tu dia. Ha tu. Kita duduk ingat-ingat. Kemudian kita pula cerita kepada generasi selepas daripada itu. Tapi kalau orang jahil, orang tak berilmu, tak nak belajar, tak nak keluar daripada kejahilan diri, mati dia matilah. Benarlah ulama kata, belum mati dia mati dah. Yang tu ada tu nak kata zombie tapi dia tak gigit orang. Ha. Ha zombie ni orang kata mayat hidup juga tapi dia masalah dia gigit orang. Hehehehe. Ha Yang ni tak gigit orang tapi mayat hidup jugalah. Ha. ha kali usah sebut tu supaya kita ya, minta mengelak jangan jadi mayat hidup jadi zombie. Ha menyusahkan orang jangan. Maknanya mati sebelum mati. Tengok ni berkekalan kemenangan berganda-ganda pahalanya masya-Allah. Daripada pihak elok sebutan pada dunia dan mendapatkan beberapa pangkat yang tinggi-tinggi dan besar-besar di akhirat. Akhirat dapat pangkat besar. Nabi SAW beritahu, siapa yang menghampar 40 hadis? Dia ingat 40 hadis Nabi SAW. Tak kira lah, Nabi tak sebut pandang, eh, panjang ke pendek hadis. 40 hadis kita ingat hadis Nabi. Nabi SAW beritahu, bila mana seorang itu mati, maka dibangkitlah orang tersebut bersama dengan fukohak, dengan alim ulamak, dengan tuk-tuk guru di akhirat. Hmm. 40 hadis. Patu kita ni banyak dah dengarnya. Ha, cuma kena usaha kan hafal pula sikitlah. Ha. ah mati kita dibangkit bersama dengan dengan alim ulama. Alim ulama ni siapa? Warasatul anbiya. Alim ulama warasatul anbiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu alim ulama itu ialah pewaris seluruh nabi-nabi. Bukan waris Nabi Muhammad SAW. Al-Anbiya. Bukan warasatul Nabi. Warasatul Anbiya. Pewaris bagi seluruh Nabi-Nabi. Berapa ramai Nabi? Wallahu Wallahu'ala. Ha, ramai puluh ribu, ratuh ribu. Secara tepatnya, Wallahu'ala. Ulama kata, ha, biar kita serahlah bilangannya kepada Allah Ta'ala. Walaupun ada di sana disebut Nabi-Nabi ni -Nabi selama 124 ribu Wallahu'ala Setengah ulama kata kita tak perlu menentukan Bilangannya dibimbang, dibimbangi Bukan Nabi pun termasuk Nabi Kalau setengah kata Mungkin lebih ramai lagi daripada itu Maka kita mengeluarkan yang sepatutnya Nabi Maka keluar daripada Senarai Nabi Jadi maknanya Nabi ni ramai Lepas tu kita lah orang mengaji ni Orang menentu ilmu ini Nabi beritahu ialah waris-waris bagi segala nabi-nabi. Jadi nabi-nabi dan rasul ni di mana tempatnya? Di syurga. Maknanya kita ni ada can lah. Ha, ada can, ada bakat menjadi ahli syurga. Sebab kita waris nabi. Takkanlah nabi rasul ni nak biar. Ya? Waris dia masuk dengan aku. Tak. Ha, kita duduk dengan orang-orang hebat. Bangga kita. Walaupun kita tak hebat. Tapi kita boleh duduk dalam majlis orang hebat. Tak apa dah. Nah ni, kalau kita pulak hebat oh lagi lah orang lain pula rasa bangga dengan kita. Ah ha, duduk dalam majlis halim ulama. Oh, kita duduk sekali. Duduk pula atas pentah. Duduk. Biar belakang kita duduk. Oh. Ha, mana kalau orang teropong-teropong kampung kita tengok. Oh, ay, itu orang kampung kita tu. Ah, itu orang kita tu. Itu kawan kita. Belajar sekali kita. Oh. Mana? Ha tu dia. Kita ha duduk bawah pentas ni oh semangat kita. Wal kita duduk bawah pentas kawan, tu atas pentasnya. Tapi nak ceritanya kita pun alah, kanan-kanan juga kita. Ha nak 10 sen. Apa ni? Kemasyhurat. Ha dengan sebab kemuliaan seseorang itu. Ha berarti orang hebat. Bapak ni 40 hadis akan dibangkit bersama dengan alim ulama di akhirat. Bayangkan imam-imam yang hafal hadis ratus-ratus ribu. Imam Bukhari Muhammad bin Ismail Al-Bukhari radhiyallahu taala anhu ratus ribu apa hadis. Ha, huh, kepala ni ratus ribu bukan sekal Quran. Hadis-hadis Nabi tu, hafal pula bukan kata-kata Nabi saja. Habis tok guru dia pun dia hafal. Tarikh lahir tok guru dia bila, mati tok guru ni di mana, asal usul keturunan dia, habis hafal belaka. Oh, hebat. Batu disebut hebat. Ha, kita setengah orang kapung ayah-ayah kita. Baca kuliah ayuh al-kafirun. Tak sudah. Wala antum abidna ma'abud. Wala anna abidna ma'abatun. Wala antum abidna ma'abud. Wala anna abidna ma'abatun. Wala antum abidna ma'abud. Lakum di taramari-mari. Ha ha tu dia. Nak ceritanya. <tik> <tik> Hap <tik> apa satu suruh pun bertukar habis. Ni imam-imam ulama ni ratus ribu. Ha, sebab tu di dunia pun disebut dengan sebutan yang baik. Nampak tak? Imam Bukhari ni hebat tak hebat dia? Sahih Al-Bukhari. Hadis Nabi itu menjadi rujukan. Kedua, Ba'dal Quran karim Selepas Al-Quran karim sumber rujukan yang kedua ialah Sahih Imam Bukhari. Ha. Lepas Al-Quran, kitab dia. Imam Bukhari beritahu, tidaklah aku menulis dan menyusun hadis sahih Bukhari itu sebelum aku tulis aku semayan dua rakaat dahulu. Sebelum tulis, setiap hadis nak tulis itu semayan dulu dua rakaat tulis. Semayan dua rakaat tulis. Ribu-ribu hadis lain tu. Itu, itu ni kadang-kadang usah kata semayan sunat nak mengaji. Air semayan pun tak ada mengaji. Baru lepas berok masuk bilik air mengaji kitab bawa. Bawa pula mata nak baling. Berkelahi dengan kawan. Gulung kitab lepas kawan. Itu bila nak berkat. Itu oh. dia. Dah lah tak ada air semayang. Kitab pulak gulung. Ha. Lepas tu di kitab pulak macam-macam. Superman, Superboy, Doraemon, Pokemon. Ustaz tahu lah. Ustaz temuk kitab-kitab. Pelajar-pelajar ni Masya Allah. Macam-macam. Superman, Ultraman, Toyo pada <tuh> Ha <tik> dia dia. akbar. Kita tu. Hmm. Macam, macam orang lidi. Ha ni kalau sat check ni mungkin ada ni awak-awak ni. Ha. Tak sakit kira Ali lagi. Ha. Ali Basri wala tak kita. <tik> Allahu akbar. Ah ha, nak ceritanya susah orang dulu belajar bersungguh di hapa habis kita kita-kita pasal ni. Hmm, kita ni nak, nak mengaji. Ha hanya sekadar untuk kita menuntut ilmu, belajar membaca apa yang ditulis. Itu pun rasa berat kita. Ha mengaji. Ha jangan rasa malas tu. Buang penyakit malas kita tu. Ha nak hafal sebagaimana imam-imam dahulu, ha tak tahu kita tu. Lawan ke tak lawan. Ha sebutannya baik dunia dan mendapat pangkat yang tinggi-tinggi dan besar-besar di akhirat. Allahu akbar ya yang Imam Ghazali, ya, Imam Bukhari, ya, Imam Muslim tu imam-imam sah. Imam dunia bukan imam kampung kita, ikutan dunia. Habis tengok kita sikit lagi. Dan yang jahil kemudian daripada matinya, matinya yang jahil. Orang yang jahil lah tu. Khalis di bawah tanah semata-mata. Bersih, tak ada apa-apa duduk di bawah tanah dia. Ha di kebumi. habis cerita. Tiada ada padanya pada yang jahil suatu daripada kemenangan dan ketinggian seperti yang pada ha, yang pada orang-orang alim ha, orang jahil dia tak dapat sebagaimana yang didapati oleh orang-orang ha, alim kemudian kata Syekh az zarnuji rahimahullah ta'ala jauhlah bahasa habis, -habis jauh ha, mana nak engkau elokkan diri sehabis-habis kamu boleh mengelok-eloklah kata dia oleh mendapat kemenangan yang tinggi Ha, daripada kesudahan kemenangan ilmu oleh mereka yang naik ia. Hmm, naik ia mereka tadi kepada kemenangan dan pangkat raja-raja. Ha, dan seldadu-seldadunya. Seldadu ni dibahasa sebab tuan kitab kita ni orang Fatah ni. Seldadu ni polih lah. Ha, seldadu ni panggil polih-polih. Sekarang aku tuliskan sedikit daripada kepujian-kepujian ilmu atas jalan pendek sahaja. Ha, dan iaitu. Ha, maknanya kita biarlah kita kejar tentang pangkat ketinggian dan sudut ilmu jangan kejar dari sudut pangkat ketinggian selain daripada ilmu kuasa ya kemasyhuran ha, kita cari biar kejar dalam bab ilmu walaupun ada ulama kata diharuskan sekiranya kita cari pangkat ketinggian itu di sisi makhluk tujuannya untuk kita menegakkan agama hukumnya harus boleh, hari ni contoh dalam negara kita ni Dia ada pangkat Datuk Datuk Seri, Tan Seri, Tun Ni pangkat-pangkat besar Yang, yang dianugerahkan oleh sesama kita manusia Kenapa? Kerana di atas jasa, kenangan yang banyak Yang telah dia khidmat Memberi manfaat kepada umat Dengan sebab pangkat yang diberi itu Menyebabkan orang lain itu dengar Siapa cakap tu? Datuk Siapa cakap tu? Tan Seri ha, Jadi dengan pangkat itu Dia boleh menyebarluaskan agama Mengajak manusia kepada Islam menegakkan agama ah, pada waktu itu harus kita cari juga kena ambil nama dan title itu untuk bawa agama kalau tidak kalau setengah pada setengah dia jahil walaupun dia ada pangkat bila mana kita tegur kita nasihat dia jahil dia tanya kita balik awak siapa awak siapa nak tegur saya ha tu dia tak kira kita belajar tinggi hafal Quran hafal hadis awak siapa latuk tak atuk tan sri jauh sekali habis itu tak payah. Ah ha, dia pun tak peduli Ah ha, tapi kalau sama level dia ataupun level lebih tinggi lagi Ah ha, dia datuk biasa kawan ni tan sri oh tan sri ya yeah, ya yeah, ya yeah, tan sri ah ha, dengar Walaupun sama-sama je benda yang sama kita sebut nasihat orang ni sebut nasihat benda sama tapi title tu tinggi menyebabkan kawan-kawan orang, orang tertentu tu dia akan jadi akur Jadi kalaulah begitu untuk kegunaan kita demi agama maka hukumnya harus kita mencarinya mana kita kejar jugalah. Ah ha, boleh, tapi tujuan tadi kerana nak, nak tegak agama kerana Allah, bukan kerana nak masyhuran tu untuk berbangga-bangga, kita nak plekik orang, tu haram tu. Ha jangan main-main. Serono -main. oh panggil kita tak. Tok tok tansri tansri tong tong. Tapi kegunaan kita tu untuk maksiat dan sebagainya, anak ha, uzbilah. Yang tu tak boleh, haram. Merosok. Ha melakukan maksiat tak boleh. Cari pangkat begitu. Baik, cari kepujian ni berkaitan dengan dengan ilmu apa dia di sini iaitu aku tuliskan dari pengarang kita itu mencoretkan beberapa perkara yang sifat-sifat kepujian ini dalam bab ilmu ini kata dia apa bahawasanya ilmu itu nur cahaya dan tiap-tiap nur itu memberi petunjuk ia ia tiap-tiap nur akan kebutaan jahil dan sesat dan yang jahil yang jahil itu selama-lama masanya berbalik-balik ia di dalam kelam kejahilan dan kelam sesatnya. Ha, jadi ilmu itu cahaya, petunjuk. Jahil itu kegelapan, merabur-rabur dalam kegelapan. Umpama kita lah padam lampu ni, gelap. Bila mana gelap, merabalah kita. Kalau orang buta tu dia gelap pagi petang siang malam gelap tak apa pula dia biasa dah. Ha kita ni mata celik, padam elektrik, padam lampu mengabullah kita. Rabo-rabo rabo-rabo silap rabo rabo benda lain. Tu <yang terakhir> dia. Pasal apa tak nampak. Ha tu. Apa lah. Rabo-rabo rabo. Ha tu rabo. Agribot siapa ni? Tu dia. Tu dia. Ah rabot agribot lah. Ah, <ti> dia. Ah, ha, kalau tidak ini kena patuk anggrebo. Ah, ha, sudah. Pasal apa? Pasal dalam gelap. Ha, tak nampak. Ah, ha, bila mana terang semua nampak. Usah kata anggrebo gajah pun kita nampak. Pasal apa? Terang. Ha, ilmu begitulah sifatnya. Adapun jahil gelap. Orang lain dalam terang, dia dalam gelap, merabus sepanjang hidup dia. Tak tahu nak buat apa. Ha, tak tahu halal tak tahu haram tak tahu boleh tak tahu tak boleh tak tahu bawa syurga bawa ke neraka tak tahu hidup sehidup-hidup dia begitu. Sesak. Dan bahawasanya ilmu itu ialah seperti bukit dan gunung yang tinggi. Ha, tu dia. Apa tu? Yang mensanggakan akan mereka-mereka yang bertumpu kepadanya. Ah ha, mensangga apa makna mensangga ni? Sangga ni maknanya sebagai benting Ha? orang akan tumpu kepadanya dan menjadikan dia kan bukit-bukit tu aman ah ha, bukit-bukit tadi menjadikan manusia aman diumpamakan ilmu itu seperti bukit-bukit dan gunung-ganang bila mana berlaku banjir air semua sekali, orang akan lari ke tempat yang tinggi bila mana naik ke tempat yang tinggi maka dia boleh mengamankan kita boleh menyelamatkan kita daripada tenggelam taufan yang besar Ha, ha tu dia itu ilmu boleh menyelamatkan kita semua orang cari tempat tinggi naik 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 Pasal apa boleh menyelamatkan ha sama juga ilmu bilamana orang tu dapat ilmu ilmu itu akan memandunya menyelamatkan dia daripada bahaya kebinasaan kebejatan dalam kehidupan kegelapan kelam kejahilan ha tu dia. dan sejahtera daripada sekalian bahaya-bahaya dengan dialah Ha, dengan apa? Dengan ilmu. Dengan dialah dengan ilmu kelepasan manusia daripada seksa-seksa akhirat. Padahal mereka itu manusia di dalam lupa lalai mereka itu mereka itu manusia. Ha, dengan ilmu lah Tuhan selamatkan dia di akhirat. Dengan dialah dengan ilmu berharap sekalian arwah-arwah mana ruh-ruh di dalam tulang-tulang dada ketika cabutnya cabut nyawa akan kelepasan mana cabut yang cabut roh akan kelepasan daripada api-api neraka. Ha bila mana mati semua sekali maka dengan ilmulah pakat harap belaka. Berharap belaka. Eh kalau ada ilmu ni boleh selamat kita ni daripada bahana api neraka di akhirat. Dengan dialah dengan ilmu mensyafa'at manusia-manusia dan menolongnya menolong manusia akan mereka-mereka yang derhaka yang pergi kepada neraka yang sejahat-jahat seksa. Dengan ilmu antara yang akan memberi syafaat pertolongan kebo besar di akhirat nanti selain nabi selain rasul selain syuhada ialah ulama. Ulama ni Allah Taala bagi kuwata kepada dia untuk dia tarik mana-mana orang yang masuk di dihukumkan di, di masuk neraka di kalangan orang mukmin dia boleh tarik Orang ini kuatah dia boleh menarik dia masuk dalam syurga. Dengan sebab apa? Sebab ilmu yang Allah Ta'ala beri pada dia. Maka Tuhan pun bagi kuatah untuk dia. Dia boleh tarik orang untuk masuk syurga. Ha, itu dia. Bukan main-main. Ya? Ha, ulama tu dia boleh beri syafaat. Ah antara kelompok yang Allah Ta'ala beri keizinan untuk beri syafaat ah kepada manusia. Di akhirat. Maka siapa-siapa yang menuntut akan dia akan ilmu maka sungguhnya telah menuntut ia ia siapa-siapa tu -siapa, barang siapa orang akan tuntutan-tuntutan sekaliannya Ah, ha, tu dia dan siapa-siapa yang mendapat akan dia akan ilmu maka sungguhnya apa tu ha, sungguhnya telah mendapat ia ia siapa-siapa akan tuntutan-tuntutan sekaliannya Maknanya orang yang berilmu apa yang dia mahu dia akan dapat. Tuhan akan tunaikan kehendak dia. Dengan ilmu lah dia akan mendapat cita-citanya, hajatnya. Maksud tengok orang hebat-hebat kan? Dia nak apa? Dapat dengan ilmu yang Tuhan anugerahkan kepadanya. Dia nak rumah besar, boleh rumah besar. Dia nak kuasa, dapat kuasa. Dia nak apa? Dapat segala-galanya dengan sebab ilmu yang ada Tuhan anugerahkan kepada dia. Baki lagi dia nak milik ke dia nak bagi tu segalalah tapi kalau dia nak insya-Allah Tuhan akan tunaikan dengan sebab ilmu. Ha tu bezanya. Ialah suatu pangkat yang tinggi ilmu itu ayuhai yang mempunyai akal dan fikiran. Maka apabila engkau mendapat akan di akan ilmu maka bilang olehmu bahawa saya sekalian tuntutan-tuntutan yang lain daripadanya daripada ilmu itu semuanya mudah dan hina lekeh kecil. Ya. Ha, dia. Maka jika lupa akan dikau oleh dunia Dan kesedapan nikmat-nikmat dunia Maka pejam olehmu Wahai penuntut ilmu Akan dua mata kamu daripada menuntuti akan dia dunia Dan menyesalnya Menyesal-menyesalnya Dan memadai oleh kamu dengan ilmu Dan pangkatnya Kerana bahawasanya ilmu itu sebaik-baik perhambaan Dan sebaik-baik pemberian daripada Tuhannya yang tiada umpamanya umpama ilmu. Tak ada yang sama hebat kelebihan nak banding dengan ilmu. Oleh suatu yang lain sekali-kalinya. Ha, intaha maksud syai'ah e, syai'ah e, syaikhul e, sya Islam Burhanuddin. Ha, habis takat tu maksud syai'ah e, syaikhul Islam Burhanuddin. Maknanya kata dia kalau kita terlepaslah seandainya kita terlepas dalam bab dunia tapi kita dapat kelebihan kesedapan kenikmatan ilmu maka jangan kita rasa gundah gulana kecewa menyesal dengan sebab kita tak dapat dunia tetapi Tuhan beri pada kita anugerah ilmu dan itulah sebesar-besar nikmat ya Allah Taala anugerahkan kepada kita nak banding dengan dunia tapi jangan peliklah orang yang ada ilmu ni tak ada masalah apa ini sebagai contoh seandainya kita dapat ilmu tapi dunia tak dapat jangan rasa kecewa yang perlu kita rasa kecewa dunia tak dapat ilmu tak dapat ha ni malang ha, lebay malang eh ah ilmu tak ada dunia pun tak dapat susah susah dunia susah akhirat ha, yang ni kita tak mau ya oleh kerana itu belajar bersungguh-sungguh insyaallah ikhlaskan niat ya kita kerana Allah mudah-mudahan Allah Taala beri kepada kita kepahaman dan ilmu yang bermanfaat dunia dan juga akhirat kita semua wallah subhanahu wa taala alam alam Sekali itu dulu untuk malam ni insyaallah kita akan sambungkan datang qalan musannif rahimahullah taala شعير باجستنهم مركئتو معناه من العلماء والله أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا صالحا تقبله ورزقا واسعا طيبا بارك فيه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الْمَعِينِ والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم